Mata pelajaran matematik dan sains di sekolah menengah di Sarawak akan diajar dalam bahasa Inggeris secara berperingkat mulai 2026, kata Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Negeri, Roland Sagah Wiin. Beliau berkata, perkara itu telah dipersetujui Kementerian Pendidikan dengan pekeliling sedang dirangka. Ini pertama kali akan terpakai bagi pelajar tingkatan 1 pada 2026 yang juga akan menamatkan pengajian sekolah rendah dalam bahasa Inggeris. Beliau menambah, murid tahun 6 di Sarawak perlu menjalani pentaksiran bagi mata pelajaran bahasa Inggeris, matematik dan sains mulai 2025 dan pelajar tingkatan 3 perlu menjalani penilaian serupa mulai 2028. Ini bagi menggantikan peperiksaan UPSR dan PT3 yang dimasukkan oleh Putrajaya masing-masing pada 2021 dan 2022. Mewajarkan pengenalan semula pentaksiran tahun 6 dan tingkatan 3, Sagah berkata, keputusan memasukkan peperiksaan utama tidak berkesan dalam keadaan kita buat masa ini.